Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita nak sambung lagi tajuk kita bab 5 ni tak habis lagi. Okey, kita nak buat sikit ada 4 soalan bahagian C. Soalan bahagian C ni mana pen cikgu ni? Okey, soalan bahagian C, dia markah dia banyak 4 ke 5 markah. Okey, so awak kena selesaikan soalan berayat lah, soalan masalah. Okey, dan kadang-kadang dia akan keluar soalan kebab macam ni, soalan nombor 22 ni. Okey, so boleh rujuk buku kerja muka surat 79. Okey, buku kerja muka surat 79. Okey, kita tengok soalan nombor 21. Okey, dalam rajah yang diberi PQR ni, PQR, okey, ialah segi tiga bersudut tegak. Okey, sudut tegak. Dan PSR ialah garis lurus. Okey, P, okey, PSR ni garis lurus Okey, PSR ni garis lurus. Okey, itu maklumat dia bagi Okey, sekarang ni dia nak, okey, dia bagi maklumat lain, maklumat tambahan untuk soalan. Okey, kalau tengok, kita tengok dulu soalan. Okey, dia bagi QR 15 cm. Okey, kemudian ada theta dekat sini. Okey, kemudian ada sudut X dekat sini. Okey, dan dia bagi tan theta adalah 5/6. Okey, theta ni. Okey, theta ni tan theta 5/6. Okey, kemudian dia kata PS, nisbah PR, okey, adalah 5/9. Okey. PS, okey, dia bagi PS, PS nisbah PR adalah 5/9. Okey. PS, PS adalah 5 bahagian. Okey, 5 bahagian untuk sini. Dan PR, okey, P ke R. Okey, cikgu lukis kat sini Okey, sini P, sini R dan sini S. Okey, PS 5 bahagian dan P ke R ada 9 bahagian. Okey. Kemudian dia kata calculate ataupun kira, hitung panjang PQ, okey, dalam sentimeter. Okey, dia nak PQ. PQ ni adalah hypotenuse. Okey, panjang PQ dengan maklumat tan theta adalah 5/6. Okey, tan theta adalah 5/6. Okey, macam mana cikgu nak buat ni Cikgu nak tambah dekat sini lah, dekat notepad. Okey, sekejap kita stop dulu video ni. Okey, cikgu akan okey, kita sambung dekat sini Kita sambung dekat sini. Okey. Okey, kat mana kita tadi? Okey, dia bagi tan theta. Okey. Tan theta sama dengan 5/6. Okey, awak tahu tan theta adalah tak takut sangat.
Okey, tentang dan tentang bahagi sebelah. Okey, tentang bahagi sebelah. So tentang dia adalah 15 ni. Okey, 15 ni. 15 ni. Okey, dan sebelah dia adalah PR. Okey, tan theta 15 bahagi PR. Okey, PR ini macam mana kita nak cari? Okey, macam mana kita nak cari PR? Okey. PR ini adalah 9 bahagian. Okey, tengok 9 bahagian. Okey, PS adalah 5 bahagian. Okey, jadi okey, 5/6. Okey, sama juga dengan ni daripada sini Okey, 5/6 sama dengan 15 per PR. Okey, jadi kita buat apa tu? Nisbah dia lah. Okey, jika 5 okey, 5 adalah 15. Jadi 5 darab 3 akan dapat 15. Jadi bila atas darab dengan 3, 6 pun yang bawah ni pun darab dengan 3. So akan dapatlah PR. Jadi PR adalah 18, iaitu 6 darab 3. Dapat 18. Okey, jadi kita dah tahu panjang PR. Okey, panjang PR ni, okey, segitiga ni, okey, PR panjang dia adalah 16. Di sini adalah 15. Okey, sini PQ. Okey, 15, 16. Jadi dia nak PQ. Okey, dia nak sini. Okey, so bila dia nak PQ, awak boleh gunakan teorem. Okey, boleh gunakan teorem Pythagoras. Iaitu, apa dia? Okey, PQ kuasa 2 sama dengan Q. Salah. Okey. QR kuasa 2 tambah PR kuasa 2. Okey. Boleh faham tak? Okey. PQ. Okey. Sini PQ. PQ kat sini. Ha? Okey. Kemudian sama juga dengan PQ kuasa 2 sama dengan QR. Okey. Kuasa 2 tambah PR kuasa 2. So PQ yang kita nak cari. Tak tahu. Okey. QR adalah ini 15. Okey, QR ni 15. So 15 kuasa 2 tambah dengan PR 16 kuasa 2. Okey, tekan kalkulator awak. Okey, tekan kalkulator awak akan dapat. Okay, keluarkan kalkulator masing-masing. Kalau tak ada, tekanlah handphone. Okey, tekan handphone. Ada setengah handphone yang ada kalkulator saintifik. Okey, cikgu tekan 15 kuasa 2 tambah 16 kuasa 2. So, cikgu akan dapat 481. So, 481 sama dengan PQ kuasa 2. Jadi, kita nak cari PQ sahaja. So, kuasa 2 bawa ke sebelah. Dia akan jadi punca kuasa. Okey, tekanlah punca kuasa 481. So, akan dapat 21.93. Ke cikgu salah? 6 kali 3? 18. Oh, okey. Sorry, cikgu salah dekat sini. Okey, kita buat semula. Dekat sini. Okey, kita buat semula 15 kuasa 2 tambah 18 kuasa 2. Okey, so 15 kuasa 2 tambah 18 kuasa 2. Tekan kalkulator masing-masing. Okey, cikgu dapat 549. So kuasa 2 jadi punca kuasa 549. Punca 549 akan dapat 20.43 0.7 49 0.3. Okey, bundarkan, ambil 2 tempat perpuluhan sahaja. Jadi awak akan dapat 20.43. Nak bagi 3 tempat perpuluhan pun boleh, tapi kena bundarlah dekat sini. Ok.
Okey, dua tempat perpuluhan pun dah cukup. Okey, boleh? Faham? Okey, so itu untuk soalan 21A. Okey, soalan 21A. Okey, kita nak tengok soalan nombor 21B. Okey, hari ni kita nak bincang je. Kita nak bincang je sebabnya siapa yang boleh buat, okey boleh buat. Dengan tengok langkah-langkah cikgu tunjuk ni, awak boleh buat sendiri. Sambil awak salin tu pun sambil awak boleh buat sebenarnya. Okey, sebab cikgu tahu ramai yang tak boleh nak jawab soalan panjang macam ni. Tak biasa kan, sebab tahun lepas pun bukannya belajar sangat. Okey, cikgu faham tu. Okey, kita nak tengok soalan B, nilai X. Okey, dia nak nilai X. Okey, nilai X tadi, okey cikgu lukis balik. Kita guna pembaris lah. Okay, tak apa. Okay, dia nak kat sini. Okay, kat sini eh. X. Okay, so okay, sini P, sini Q dan sini R. Kita dah tahu sini 15, sini 18. Okay, dan sini 20.43. Dan sini sudut tegak. Okay. So, bila nilai X, dia nak nilai X. Okay, nilai X dekat sini. Okay, dekat tengah-tengah tu. Jadi macam mana nak cari nilai X? Okay, nilai X adalah... Okay, dia kata dekat sini SR bahagi dengan PR. Okay, SR bahagi dengan PR. Okay, SR dekat sini S eh. Okay, SR tadi dia bagi okay, P, S dan R. PS 5 bahagian. Jadi S keseluruhan ni semua ni 9 bahagian. Kan? Sebab tadi 5 nisbah 9 dekat soalan tadi kan? 5 nisbah 9. 5 nisbah 9. Okay. PS nisbah PR. Okay. Jadi PR adalah 9 bahagian. Ini adalah 5 bahagian. Jadi baki dia adalah 4 bahagian. Okay. So kita gunakan maklumat ini. Okay. Jadi... untuk mencari nilai X adalah SR bahagi dengan PR. Okay, ni step yang pertama lah. Okay, SR ada 4 bahagian dan PR adalah 9 bahagian. Okay, jadi 4/9. So, kita nak cari SR sahaja. Okay, dan kita tahu PR nilai dia tadi adalah 18. Okay, PR tadi kat sini eh. 18. Okey, 18 jadi SR sama dengan 4/9 darabkan dengan ataupun jap cikgu tunjuk satu-satu senang awak. Okey. SR kita tak tahu. Okey, PR tadi adalah 18 sama dengan 4/9. Okey, 4/9. Jadi kita nak cari SR sama dengan 4/9 darab 18. 9 darab 1, 9 darab 2. Jadi SR sama dengan 4 darab 2. Okey, sama dengan 8. Okey, jadi panjang SR adalah 8. Okey, panjang SR adalah 8 cm eh. Okey, jadi untuk mencari nilai Q SR, okey, sudut Q SR dekat sini, kita kena cari sudut sini dulu. Yang kecil tu. Okey, Q SR. Q SR. Tadi ada satu lagi sudut dekat sini kan? Sini sudut X. Okey, kita kena cari sudut yang sini dulu. Okay, kena cari sudut yang di dalam dulu.
Okey, QSR adalah, okey. So kita dah dapat tadi 8 cm. Dan QR dia dah bagi dalam soalan 15 cm. Okey, jadi kita bolehlah cari sudut QSR ni, okey. Ataupun cikgu singkatkanlah, tak payahlah. Okey, sudut QSR. Okey, jadi bila dah ada maklumat ni, kita gunakan tan lah, lebih mudah. Okey, tan QSR sama dengan ni sudut ni. So, tan tentang bahagi sebelah. Okey, tentang bahagi sebelah. Jadi, 15 bahagi 8. Okey, jadi sudut QSR. Okey, ni tanda sudut. Okey, sudut QSR adalah tan negatif 1, 15 per 8. Macam mana nak tekan, tan negatif 1 adalah shift dekat kalkulator awak. Shift tan. So, dia akan keluar tan negatif 1. Okey. Shift tan. Okey, dalam kurungan 15 per 8. Okey. Letak dalam kurungan eh. Shift tan dalam kurungan 15 per 8. So, awak akan dapat 61.9 92751306. So, 9 cikgu bundarkan lah, 93 darjah. Okay, so kita dah dapat sudut QSR kat sini. Okay, yang kita nak sudut X. Jadi, sudut X adalah sudut 180 darjah tolak dengan sudut QSR. Okey, 180 darjah adalah sudut pada satu garis lurus. Okey, boleh? Sudut pada satu garis lurus. So, 180 darjah. Jadi, so 180 darjah tolak dengan 61.93. Okey, tekan kalkulator macam biasa. 180 tolak 61.93 darjah. So akan dapat 118.07 darjah. Okey, kalau nak tukar kepada darjah dan minit boleh juga. Okey, tekan je 118 darjah 4 minit. Okey, selesai. Okey, untuk dua soalan ni, okey, panjang soalan ni eh. So dia membawa 6 ke 8 markah. Okey, 6 ke 8 markah eh. Panjang ni. Okey, daripada atas sampai bawah ni. Okey, sebab dia dua soalan eh. Satu soalan lebih kurang 4 markah lah. Cikgu rasa 4 markah macam tu. Okey, kemudian dia gunakan maklumat. Okey, daripada soalan A, maklumat daripada soalan A boleh bawa ke soalan B. So dia akan dapat macam ni lah. Okey, so habis untuk video yang pertama, cikgu nak awak hadam dan buat dalam buku. Cikgu dah tunjuk jalan kerja, so sila buat dan hadamkan. Okey, Assalamualaikum.